Ha ha ha! Sialah, tak ada butuh ke? Tolong? Ha ha ha! Seronok. Okay, aku repair, aku repair. Kira kita ni tak nak tukar server. Haa, tukar server lah main. Aku dah tawar nak combat sekali lagi dekat aeroplane ni. Boleh meletak, Bob? Boleh? Mana, Bob? Tak ada kerja lah, kurang. Boleh? Aku try. Jason, you do about? Meh lah. Eh, sekejap, Jason. Sipo. Boleh tak tukar server apa korang? Hahaha, tak apa. Masih lagi lebih cepat tembak. Kan bot dah keluar? Hahaha. Okay, aku dah keluar, aku mesti kena ikut. Okay, keluar.